So sekarang kita tengah hiking. Nak pergi tempat berkelah, tempat yang istimewa. So hari ni berkelah dengan Sarah. Dia buat sambal udang. Dan kita ada tempat berkelah. Nasi sambal udang Sarah. Kita kat mana? Kita dekat tempat yang rahsia. Cepat. Ya, ni kamu pula ni. Bom. Zombie. Okey, lambat. Sambung. Oh, sambung lagi. Oh, lagi. Oh, keren ni. Lagi. Tu terbang hilang tu. Oh my god.